Kecuali memang isteri itu keluar benda-benda yang tak, memang benda tak betul lah. Tapi kalau nak sidai kain pun rasa mana keluar, takrifan keluar tu mana keluar yang benda teruk lah. Takkan aku sidai kain pun. Eh, mana, bang. Tak apa-apa, you dah makan belum? Air ni nak keluar ni. Ke mana? Saya naik kain. Okey lah. Nanti, okey bang ni, buat pergi mana? Ni nak bagi makan kucing kat luar. Susah lah kan. Ha, jadi maknanya, takrifan tu kena betul dan betul, betul terang. Bagi suami-suami di luar, marah benda A, cerita betul-betul. Saya memang malam nak layanan awak sebenarnya. Sebab saya ni memang jenis keturunan yang memang macam tu. Nak buat macam mana kan? Atau terang. Jangan marah A, tapi ungkitnya benda B. Isi bingung, isi jadi tak faham. Sama juga isteri, marah benda A, jangan ungkit benda B. Abang ni lambat balik lagi ni lah, tapi padahal marahnya benda lain. Rupanya nak gelang pada hari hari, hari jadi dia kan. Marah benda A, minta benda A. Walaupun kita rasa dah malu nak cakap Ustaz, takkan dia tak faham. Faham-faham sendiri lah. <tuk> tak, kadang-kadang ada orang memang jenis tak faham-faham. Kena beritahu baru boleh dia faham. Okey, kemudian soalan seterusnya. Assalamualaikum Ustaz. Saya nak tanya adakah jatuh talak sekiranya? sedang bergaduh si suami telah melafazkan cerai terhadap istrinya. Akan tetapi dia tidak bermaksud demikian. Jadi saya mohon rahmat Allah sekalian ya. Kalau lafaz tu jelas, lafaz tu dipanggil sore, ya. sore mana jelas. Aku ceraikan kau, aku ceraikan kau. Aku tak kira aku ceraikan kau, apa kau nak? 1000, ambil lah 1000. Itu jelas jatuh. Tapi kalau perkataan tu berkias, maka dia perlukan niat. Jadi kalau anda kata dia apa nama perkataan tu jelas walaupun tak ada niat benda tu jatuh talak. Lah. Cerai jatuh tak. Tapi kau cakap Awak baliklah rumah mak awak sana pergi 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 rumah awak sana. Ah ha, benda tu perlukan niat. Kalau maknanya baliklah rumah mak awak mana aku cerai kan kau maka jatuh cerai. Tapi kalau anda kata balik rumah mak mak awak tu sebab apa? Sebab malaslah lah ha, setakat ni kita nak ha, biar tenang-tenang dulu ha, mereka tak jatuh. Tapi kalau lafaz yang jelas Lapan yang jelas walaupun tak diap lapan tu lapan tu jatuh. Sebab tu berhati-hati dalam melapaskan cerai dalam menggunakan apa nama benda-benda yang benda-benda yang apa nama benda-benda berkaitan yang boleh meruntuhkan rumah kami. Sama tu silan kita bertemu selepas ini sedang penonton dan hadirin telah kita sedang bincang hak-hak suami dan isteri dan kita sedang bincang tadi iaitu lapan sebab kenapa isteri menjadi derhaka yang pertama sebab keras hati memang ada orang jenis keras hati yang kedua ada orang yang memang jahil yang ketiga ada orang kurang tarbiah tarbiah ni mana selalu kita ingatkan sekalipun isteri kita seorang ustazah sekalipun kelulusan Universiti Al-Azhar ke UIA ke Jordan ke sebagai seorang isteri suami tetap kena terus teguh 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 dan teguh pakai purdah ke apa kena teguh kerana memang isteri itu perlu ditegur macam juga suami perlu ditegur kerana dengan teguran wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin beringat ingatlah kamu peringatan memberi kebaikan kepada orang beriman yang keempat kenapa isteri boleh menyedera ke yang keempat tidak dinafikan ada faktor sihir eh? sebab memang dalam Quran pun dan surah Baqarah al Allah sebut ada sebab sihir ni boleh ma baina bainal wa sampai boleh memorak perandakan memecah belahkan rumah tangga sebab tu rumah kita semenjak awal daripada uh, mendirikan rumah tangga memang kena pagar dengan doa-doa. Paling kurang baca ayat kursi setiap lepas solat. Macam mana baca kursi-kursi Ustaz? Suami saya pun tak solat. Ha, itu nasib badan lah ya. Isteri yang solat, maknanya isteri yang tolong baca. Sebab kadang-kadang memang sepatu sihir tak dinafikan. Ada orang kadang-kadang macam-macam. Orang dengki suami berniaga. Ha, orang dengki itu, orang dengki ini. Ha, sepatu sihir je kita kena kawal sikit ya, dengan ayat-ayat yang Allah SWT ajar, yang Nabi Allah ajarkan. Yang kelima, ada isteri neraka kerana mendapat nasihat daripada penasihat yang jahat. Ha, ini kena hati-hati. Kadang-kadang nasihat daripada kawan-kawan. Ah, kalau suami I, lama dah I tinggalkan dia. Oh, dia pula ajar. Penasihatan jahat, boleh menjadikan isteri itu jadi jahat. Sebab tu siapa yang dikiling isteri itu pun kita kena, kena tahu juga. Maaf sebut, kadang-kadang penasihat, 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 kadang-kadang daripada keluarga sendiri. Kemana pergi ibu ayah, maknanya ibu ayah. Sebab tu ibu ayah di luar sana kena, kena Ras Rasulullah SAW pernah menegur Sayyidina Ali karamallahu wajah. Maknanya, Ibu dan ayah boleh memberi pandangan kepada rumah tangga anak Tetapi tidak boleh mempengaruhi apa-apa keputusan dalam rumah tangga anak ha, Itu maknanya penasihat-penasihat uh, ni kesian, kena hati-hati Kadang-kadang maaf saya sebut Kadang-kadang daripada pengamal undang-undang ha, Sebab ada setengah-setengah yang kurang etika dia ha, Maksudnya uh, Perceraian tu satu bisnes kadang-kadang Kadang-kadang ya -kadang, eh, Maka datang lah Oh cerai Apa nak tunggu lagi Bercerai kamu Kita pun huya Entah-entah ada duit kita Akhirnya rosak rumah tangga Yang keenam ada isteri derhaka kerana suami jahil. Ha, jadi isteri derhaka bukan semata-mata sebab isteri, sebab suami jahil. Suami yang kadang-kadang menyebabkan isteri derhaka sebab dia eh, tak tahu macam mana nak mendidik isteri. Kemudian yang ketujuh ada isteri derhaka kerana suami zalim. Suami menzalimi boleh menjadi isteri menderhaka. Dan yang terakhir yang kelapan, ada isteri derhaka kerana suami dayus suami Dayus langsung tak berani nak tegur isteri, isteri makin berani makin berani membuat membuat maksiat, makin berani tengking suami, makin berani melawan suami kenapa tak pernah ditegur oleh suami. Dayus sebab tu Nabi menyatakan Dayus la yadkhul jannah. Orang Dayus tidak akan masuk syurga. Tahu sebilang Sebab itu kena ada suami kena rasa kena ada rasa hati kuat untuk sama-sama menegur isteri, mendidik isteri kita. Kita ada panggilan sekarang silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa di sana? Saya Puan Aziza daripada Pulau Pinang. Saya nak tanya Ustaz. Ya. Yeah. Uh, Bagaimana suami-suami yang banyak yang tak nak mengajar anak isteri ke anak-anak ke buat agama lah. Hmm. Tapi bila kadang-kadang dia pergi surau, kita tanya dia baca apa, dia tak nak cakap sebab saya isteri lah. Hmm. Pergi cari sendiri. Rakyat hmm. agama ni. Hmm. Maka dengan anak-anak pula, kadang-kadang kita bagi teguran, ada yang tak nak dengar. Jadi hmm. makna dosa yang dilakukan oleh anak-anak ni, adakah terpaksa ditanggung juga oleh isteri dia? Hmm. Ataupun suami saja? Hmm. Baik. Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya rahmat Allah sekalian Daripada side suami, suami perlu menegur isteri. Suami perlu maknanya pembantu isteri meningkatkan ilmunya sebab orang derhaka kerana di sini kadang-kadang tidak cukup, di sini kadang-kadang pun tidak cukup. Pada sini ilmu, sini tarbiah, kena bantu. Tapi ada kadang-kadang kita kita kahwin dengan satu orang suami, suami itu menjadi pendiam, mewatak dia macam tu. Nak buat macam mana? Nak cakap, tanya sepatah, jawab sepatah, tanya sepatah, diam langsung. Mana langsung tak berbunyi pun ada. Nak buat macam mana? Memang itu otak suami. kalau otak suami macam tu, kita bantu dia. Bantu dia, dia dia kadang-kadang dia pergi surau, dia bukan tak tahu. Tapi tak kerti nak cakap macam mana. Nak, nak, nak sampai aku tak kerti. Isteri pun, bang, bang, you, belajar kat surau tu pun apa dia, bang. Tak, aku pun nak cakap tak kerti kan. Tapi memang sedap lah ceramah tu. Apa yang dia ceramah? Entah aku pun tak tahu tapi memang sedap lah cakap ceramah tu. Bagus pun satu ceramah. Maknanya memang dia cakap tak reti macam mana. Ada kan dengan suami yang inferiority complex, dia rasa rendah diri. Maklumlah isteri anak Pak Imam, isteri anak Pak Bilal, isteri anak orang-orang yang orang alim dikelilingi, kau keluarga yang dia dia nak cakap pun nanti kalau aku baca sila hadis ni si gelak kena aku pula. Ada mana kan? Dan dia pun mungkin hafal Quran pun tak bagus. Kita mengharapkan suami jadi imam, Ha, suami waktu itu imam lah. Suami pula macam mana lah Ustaz? Saya daripada tadika sampai anak saya masuk tadika. Yang saya hafal kuru Allah wa'ahat. Ucik Ustaz. Macam mana? Kalau jadi imam tu isteri boleh agak. Ha, lepas ni. Walak dolin. Ni mesti baca kuru Allah wa'ahat lepas ni. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kuru Allah wa'ahat. Ha, kan betul lah aku cakap. <laughs> maknanya. <laughs> maknanya suami tu memang. Dia di infinity complex sikit. Jadi kita kena sama-sama tolong bantu. Jadi maknanya kena faham juga suami kenapa suami tak boleh seperti mana kita harapkan dan suami kena tingkatkan juga tingkatkan Allah tidak pernah melihat di mana kita bermula Allah nak lihat di mana penghujung kita bagi soalan tadi kemudian yang keduanya negu anak-anak kalau suami tak tegur anak-anak isteri ambil alih Ataupun isi bantu suami untuk tegur anak-anak Tapi kan Ustaz, anak saya kalau tegur nanti dia marah-marah saya pula Dia marah tu soal lain Tapi kita kena tegur Saya pernah berkongsi satu perkara dengan uh, sahabat uh, di luar sana Dia kata Ustaz, saya nak tegur anak saya macam mana Ustaz Saya kata, bang, jangan tegur dulu Dalam masa 40 hari tak tak malam boleh buat solat hajat dulu Sebab apa? Sebab apa? Biar teguran itu datang daripada hati Kerana benda yang datang daripada hati dia akan jatuh ke hati Benda yang datang kepada nafsu, dia akan jatuh ke nafsu. Kita marah-marah dari nafsu, anak tu tak boleh terima sebab daripada nafsu, dia akan jatuh kepada nafsu. Dia benda datang mati. Kata, bang, buat dalam 40 hari, solat ajar. Kan saya bertemu pertemuan tu macam tu. Kemudian bila uh, selepas selepas 40 hari sungguh, dia panggil anak dia. Anak dia yang selalu kuat melawan, Selalu cakap kalau bapa dia kata ah yang tak sporting lah apa hempas pintu dan sebagainya. Dengan salah anak tu boleh dengar dan menangis. Dia kata ustaz saya pun pelik ustaz. Tak pernah anak saya lembut ibu macam ni. Sebab apa? Kita mulakan dengan minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan datang dari berhati hati. Ha, tu kalau memang jenis anak macam tu kena sabar, kena selalu tegur. Solat hajat, solat hajat, solat hajat selalu tegur. Ibu-ibu, ayah-ayah sekalian kena tegur untuk kebaikan rumah tangga kita. Tegur isteri, ingatkan suami, suami dan isteri, tegur anak-anak. Mudah-mudahan memberi kebaikan kepada kita. Okey, kemudian hari ini kita masuk. Eh? Maknanya, apakah tanggungjawab isteri yang perlu ditunaikan kepada suami? Yang pertama, seorang isteri perlu mentaati dan membantu suami. Kerana Allah SWT. Kena taat. Selagi mana bukan maksiat. Tapi kalau hari ini suami kata, You ni seksi sikit kalau you buka tudung lah. Jalan dengan I ni, ni mm, sikit lah. Ha, itu tak boleh taat. Kerana tidak ada ketaatan pada benda-benda maksiat. Dan bantu suami Allah Subhanahuwataala Kerana kalau kita dalam sejarah, Fatimah Az-Zahrah, anak Nabi SAW, membantu Sayyidina Ali mengisar tepung sampai satu hari pernah mengadu pada Nabi wahai ayah anda aku sangat letih bukankah engkau ada hamba-hamba yang di di di, apa di di, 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 di hadiahkan oleh orang lain kepada mu wahai ayah anda boleh kami tak minta seorang apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hamba-hamba ni aku dah bagi pada seluruh orang-orang miskin yang lebih memerlukan engkau wahai anak anda aku bagi amalan amalan. Tengok Nabi, Nabi ajar anak dia tu biar bantu suami. Nabi yang bentuk anak dia untuk bantu dan taat suami. Amalan sebelum tidur baca subhanallah, tiga alhamdulillah, Allah batin ibu tiga dia akan memberi kesegaran bagi kita. Ada tu pakai badan dan dan, dan, dan Siti Fatimah mengamalkan apa yang Nabi SAW alaihi wasallam ajar dan tidak ada pembantu bersama situ. Allah bagi kekuatan kekuatan pada dia tu. Jadi membantu suami dan uh, mentaati suami kerana Allah Subhanahu wa taala. Kita ada pemanggil silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, siapa di sana? Saya Luqman Abu Bakar daripada Borisen. Ya. Yeah. Ini nak tanya pada Ustaz. -hmm. Sebenarnya ada satu, mana seorang perempuan -hmm. yang dah, kerja, dah ada anak, mereka dia dah, kahwin lah. Uh -huh. Ada anak tiga orang. Okey. Kemudian dia bercerai dengan suami dia. -hmm. Dalam masa perceraian tu dia ada hubungan dengan dengan lelaki lain. Mana bukan bangsa bukan orang Islam tapi bukan orang nak. Okey. Lepas tu dalam masa tu dia ada dia mengandung. Ha. Uh -huh. Kemudian dia balik dengan suami dia dan tanpa tanpa suami dia tahu. Okey. Jadi saya nak dengar oh. tahu punya sang ustaz. Di manakah hak suami tu oh. dia, uh, berkenaan dengan perkara macam ni ustaz? Suami tahu, suami tak tahu. Suami tidak tahu. Okey okey. Terima kasih Assalamualaikum. eh. Sama. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, kita lihat di tiga sudut. Pertama isteri tak boleh tidak boleh me menyembunyikan nasab ayah tak boleh. Memang memang anak itu tidak boleh dinasabkan dengan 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 suami sebab uh, berlaku perhubungan. Kalau dia kata suami tak su uh, uh, isteri tak boleh menyembunyikan nasab kalau uh, daripada side suami pula, suami kalau tahu dia kena uh, maknanya uh, menafikan bahawa itu anak dia, kena ceraikan isteri uh, kan, kerana berlaku perhubungan dan memang tak boleh pula kita tentang kesian isteri itu pun pandai. Kan, Gosok-gosok suami, beng, bolehlah beng. Kan. Kita buat kan. masih terima lah, tak apa lah, tak boleh. Nasab tak boleh. Okay. Yang ketiga pula, orang yang tahu macam tadi katakan abang tahu abang kena beritahu kepada suami ni beritahu kan ha, maknanya beritahu kata suami isteri awak ada hubungan dengan orang lain ni maknanya saya tahu sangat tapi tak mampu sangat nak berhadapan kita marah pula sekarang banyak-banyak medium ada boleh hantar, hantar email boleh hantar surat hantar